Mungkin sekarang ada Melayu bacol. DAP tidak mungkin hancurkan Melayu. Tetapi mereka, Melayu akan hancur kerana orang Melayu memilih Penyangak sebagai pemimpin. Menurut kenyataan Tun Dr. Mahathir, saya amat malu apabila ramai orang Melayu percaya DAP akan hancurkan kita orang Melayu jika ia berada dalam kerajaan Malaysia. Ya, saya mengaku, orang Melayu mempunyai banyak kelemahan. Mereka tidak berjaya dalam bidang perniagaan dan perusahaan. Kita dapati ramai juga orang Melayu yang miskin, yang terlibat dengan dadah, jenayah-jenayah tertentu dan rasuah. Dalam penjara pun terdapat ramai banduan Melayu. Tetapi benarkah orang Melayu begitu lemah sehingga sebuah parti politik boleh hancur mereka? Ya, dahulu kita dijajah oleh British. Tetapi negara sebesar India pun dijajah oleh British juga. Kita negeri-negeri Melayu tidak ditawan oleh British. Walaupun Melaka jatuh ke tangan Portugis dan kemudian Belanda. Kita jemput British untuk nasihat kita dalam bidang pentadbiran. Tetapi seperti di tempat-tempat lain, British mengambil alih pentadbiran seolah-olah kita sudah jadi jajahan takluk mereka. Selepas Perang Dunia Kedua, British kembali ke Malaysia dan merancang untuk benar-benar menjadikan negeri-negeri Melayu milik mereka. Mereka bercadang menubuhkan Malayan Union yang ditadbir secara langsung dari Whitehall, London. Raja-raja Melayu akan hanya menjadi pentadbir agama Islam dan adat istiadat Melayu. MacMichael memaksa raja-raja Melayu menyerahkan negeri-negeri mereka kepada British. Tidak ada rundingan dengan orang Melayu sama sekali. Tetapi kita tahu, orang Melayu bangun dan menentang Malayan Union. Ringkasnya, British suatu kuasa dunia yang baru memenangi perang. Terpaksa tunduk kepada orang Melayu. Terpaksa membatalkan Malayan Union hanya 2 tahun selepas ia diisytiharkan. British ingat mudah untuk merampas negeri Melayu seperti mereka merampas Palestin untuk diberi kepada Yahudi. Percubaan untuk merampas negeri Melayu untuk sebenarnya menghancurkan bangsa Melayu gagal. Gagal kerana orang Melayu menentang. Semua syarikat penjajah dibeli. Mungkin sekarang ada Melayu bacul, tetapi Melayu dahulu berani. Susulan kepada penolakan Malayan Union, Melayu menuntut kemerdekaan. Pemuda Melayu menuntut kemerdekaan pada 1957. British bersetuju kemerdekaan diberi pada 1959. Melayu menolak dan tetapkan kemerdekaan pada 1957. Dan 1957 menjadi tarikh kemerdekaan. Banyak syarat yang cuba dikenakan tetapi Melayu menolak. Apabila British terbang pesawat Concorde tanpa izin dari Malaysia, kerajaan pimpinan Melayu diperkenalkan dasar by British last. Kita beli syarikat Gutierrez milik British dalam satu downright yang tidak pernah dilakukan oleh mana-mana negara di dunia. Semua syarikat penjajah dibeli oleh Malaysia kerana diarah oleh pemimpin Melayu. Demikian juga dengan kuasa besar yang lain. Biasanya setiap pemimpin baru negara-negara kecil di dunia apabila dilantik akan meminta untuk pergi menghadap Presiden Amerika. Kita tidak. Perdana Menteri Malaysia yang menjadi Perdana Menteri pada 1981 hanya pergi AS 3 tahun selepas dilantik walaupun Duta AS cuba mendapatkan temu janji sesudah sahaja Perdana Menteri baru Malaysia mengambil alih. Pemimpin Melayu Malaysia sering menegur kuasa-kuasa besar apabila mereka melaku kezaliman ke atas negara yang lemah. Suara pemimpin Melayulah yang lantang menegur penyelewengan kuasa besar kepada Israel. Percubaan dibuat oleh Penyangak Mata Wang untuk Kerajaan Pimpinan Melayu Malaysia mengemis bantuan International Monetary Fund, Tabung Kewangan Antarabangsa IMF dan World Bank, Bank Dunia. Badan-badan ini menawarkan pinjaman jika Malaysia meletakkan ekonomi Malaysia di bawah mereka. Kita tolak. Kita cipta cara kita sendiri untuk mengatasi masalah penurunan ringgit Malaysia. Maka pakar-pakar kewangan dunia pun berkata kita akan muflis, bankrupt. Tetapi tidak. Kita pulih semula dengan cepat. Walaupun pemimpin Malaysia ini orang Melayu, jentera pentadbiran juga Melayu. Dan banyak lagilah peristiwa yang menunjuk orang Melayu tidak mudah dihancurkan. Tetapi orang Melayu boleh hancur. Mereka akan hancur apabila membenarkan Penyangak menjadi pemimpin. Pemimpin seperti ini walaupun Melayu akan menghancurkan orang Melayu. Boleh main golf dengan Trump.
kita tubuh sebuah parti Melayu untuk memperjuang nasib orang Melayu. Parti ini berjaya. Berjaya kalahkan British, mencapai kemerdekaan, membangunkan negara sehingga menjadi harimau Asia. Parti ini tidak pernah kalah. Tetapi pada 9 Mei 2018, parti ini kalah. Kenapa? Kerana parti bertuah ini mendapat penyamun sebagai pemimpin. Saya tidak payah ulang apa yang pemimpin penyangak ini buat. Dari sebuah negara yang dihormati, negara ini menjadi kleptokrasi, negara yang diperintah oleh pencuri. Maka hancurlah parti ini kerana ahlinya sedia disogok dan tidak lagi mengutamakan perjuangan orang Melayu. Maka dimomokkan orang Melayu sehingga ada yang begitu takut kepada DAP. Orang Melayu dan pemerintahan Melayu yang berani melawan British, kuasa-kuasa besar IMF dan Bank Dunia sekarang takut kepada DAP, takut dihancurkan oleh DAP, takut kepada Guan Eng. Orang Melayu takut kepada Guan Eng. Dari mana datang bacul ini? Nak dapat perlindungan daripada siapa? Dari Najib? Dari Kerajaan Melayu Islam pimpinan penyangak? Ada yang kata, walaupun penjenayah dia Melayu, semasa dia memimpin, dia lindung Melayu ke? Dia kalah kerana melindung Melayu ke? Tepuk dada tanya selera, boleh main golf dengan Trump adalah bukti kekuatan untuk lindung Melayu ke? Pemuda Melayu dahulu berlawan dengan British, tak takut. Pemuda yang sokong Najib ini mencari perlindungan daripada Najib, sudah jadi bacul ke? Saya malu, amat malu. Rupa-rupanya ada orang Melayu yang begitu takut dengan DAP sehingga sanggup mengkhianati rakyat yang beri mandat kepada mereka. DAP tidak mungkin hancurkan Melayu, tetapi mereka Melayu akan hancur kerana orang Melayu memilih penyangak sebagai pemimpin. Dr. Mahathir Mohamad ialah pengerusi bersatu, merangkap ahli parlimen Langkawi dan bekas Perdana Menteri Malaysia. Dalam pada itu, anak kepada bekas Perdana Menteri Malaysia Mukris Mahathir kian hilang sokongan, ADUN Bersatu Kedah sokong Muhyiddin. ADUN Kuah dan Bukit Kayu Hitam mengaku membuat keputusan selaras dengan pendirian parti. Dua ADUN Bersatu petang ini mengaku memberikan sokongan kepada Perikatan Nasional PN selaras dengan pendirian parti itu di peringkat nasional. Muhammad Firdaus Ahmad, ADUN Kuah dan Halim Maton, Sahdia Saad, Bukit Kayu Hitam ketika dihubungi Malaysia Kini mengesahkan perkara itu. Muhammad Firdaus Ahmad juga mendakwa tiga lagi ADUN Bersatu negeri mempunyai pendirian sama. Kita sedia maklum bahawa Kerajaan Negeri di Kedah sebelum ini adalah berdasarkan gabungan PH dan Bersatu. Apabila Kerajaan PH hilang majoriti, saya berpendapat kita juga perlu mengikut arus dan arahan daripada parti. Saya ada berbincang dengan rakan-rakan ADUN dan sependapat untuk menyokong pembentukan Kerajaan PN selari dengan Kerajaan Persekutuan, katanya ketika dihubungi Malaysia Kini. Malaysia Kini sedang cuba mendapatkan pengesahan dua lagi ADUN yang dikatakan turut berahli arah itu. Tengah hari tadi, ADUN Jeneri Muhammad Sanusi Muhammad Noh yang difahamkan dicalon untuk jawatan Menteri Besar berkata empat ADUN Bersatu telah menandatangani akuan berkanun SD hilang kepercayaan terhadap Mukris Mahathir. PH Kedah yang Mukris hilang majoriti selepas ADUN Sidam dan Lunas mengumumkan keluar PKR dan menyokong kepimpinan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Susulan perkembangan itu, PAS Kedah mengumumkan PN mempunyai majoriti mudah untuk menubuhkan kerajaan baru. Akui tersepit. Sementara itu, Firdaus turut mengakui keadaan yang berlaku ini membuatnya tersepit dan terpaksa membuat keputusan demi meneruskan khidmat kepada rakyat. Macam saya, kalau tak berada dalam kerajaan, kita susah untuk berkhidmat kepada rakyat yang sentiasa memerlukan bantuan. Kita bukan orang kaya. Kalau jadi pembangkang, bukan ada peruntukan untuk berkhidmat kepada rakyat. Wakil rakyat yang kaya tak mengapalah. Jadi pembangkang pun ada duit dah. Jelas ADUN dalam kawasan Parlimen Langkawi yang diwakili Pengerusi Bersatu Dr. Mahathir Mohamad. Sementara itu, bagi Halim Maton, perjuangan beliau adalah bersama parti dan menyokong kepimpinan Muhyiddin selaku Presiden Bersatu. Senang disapa sebagai Kak Ton, katanya. Beliau perlu meneruskan khidmat kepada rakyat
dan perlu berada dalam kerajaan untuk memudahkan urusan dan penyelarasan bantuan kepada rakyat. Sebagai exco kebajikan, Kak Tun begitu dekat dengan rakyat yang dibawa Kak Tun, ramai yang susah dengan ibu tunggalnya, golongan orang kurang upaya yang sentiasa perlu dibantu. Kita bukan lari daripada perjuangan, tetapi kita mengikut arus dan haluan parti, katanya. Sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online.